It's wrap. Kapal je. Satu lagi ni kita simpan. Okey, masih bang. Sama. Woi, kasut baru. Baik kembali. Mau dekat Wibu tu. Sikit nama je kata komen. Okey, sama. Terima kasih. Dia boleh tengok tiram. Sampai dah. Sejuk. Konnichiwa. Konnichiwa. Ohayo. Wah. Ohayo. I got your picture of me and you. You wrote I love you. I wrote me too. I see you staring and there's something else in there. I got your picture. I got your picture. I love Kiki tu. Tergantung lah. Mata dah rabak ni ni. Mata dah nampak ni jadi gelap. Ojek kosan purchasing charge card, IC card. Kira macam kawan. Benda tu. Oh, emang kena letak satu? Bukan letak semua ke? Saya satu-satu. Dia suruh letak semua lah. Serius lah. Dia tak kira. Dia kira semua. Okay. Hamadera Coin Station. Lepas tu ada Hamadera Park. So nak jalan. So, hari ni kita orang terus pergi ke Airbnb.